Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونصلي ونسلم على حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Bersamakan Tuan Imam, Tuan Bilal, Al-Satizah dengan kuasa surau, Tuan-Tuan, Puan-Puan, Pia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Khabar semua. Al-A'idin wal-Faizin, wal-Amil antumul khair. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima amal ibadah kita yang dilakukan sepanjang bulan Ramadan dan ada meninggalkan kesan dan kualiti yang berpanjangan insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala temukan kita dengan Ramadan pada tahun depan insyaAllah. Tuan-tuan, kita sambung kembali muzakarah pembacaan kitab kita, Kitab Tahdhib An-Nufus, Tarbiyah Durus, satu ringkasan daripada Kitab Riyadhus Salihin karangan Imam An-Nawawi. Saya ucap syabas tahniah tuan-tuan sebab tuan-tuan sudah mulakan sidang kuliah. Kala ada surau yang belum memulakan lagi kan, Syawal habis baru mula kuliah tuan-tuan. Jadi surau tuan-tuan surau yang awal mulakan kuliah setelah sepanjang Ramadan kita berehat untuk menumpukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menaikkan solat tarawih dan sebagainya tuan-tuan. Pertemuan terakhir kita tuan-tuan pada 12/3/2023 yang lepas kita dalam kita ini tuan-tuan kita masuk bab solat dengan tajuk kelebihan berwuduk dan berwuduk. Satu amalan ataupun ibadah yang biasa kita lakukan terutama ketika kita nak menjalankan solat, dia menjadi wajib sebab kita menunaikan ibadah yang wajib kan? Dalam pertemuan yang lepas tuan-tuan sebagai ulang kaji kan, kita telah mengikuti antaranya hadis bagaimana Nabi SAW tuan-tuan dan bersabda pada hari kiamat nanti umat Nabi Muhammad akan diseru pada hari kiamat dalam keadaan muka dan kedua-kedua tangan yang berkilauan lagi bercahaya disebabkan kesan-kesan buruk. Itu antara hadis yang kita baca. Sehingga kan Abu Hurairah radhiyallahu anhu bila mendengar hadis ini tuan-tuan, beliau antara sahabat yang mencari-cari kan, ataupun terkesan dengan hadis ini sehingga apabila Nabi mengatakan siapa dalam kalangan kamu yang mampu untuk melebihkan cahayanya daripada lebihan basuh duduk, maka lakukanlah. Abu Hurairah antara sahabat yang berwuduk melebihi sedikit daripada batas anggota wuduk kan, supaya beliau berharap di akhirat nanti beliau antara umat Nabi Muhammad yang muka dan juga tangannya bercahaya disebabkan kesan-kesan wudu. Malam ini insyaAllah wudu ini ada dua hadis lagi tuan-tuan kita sudahkan sebelum kita masuk tajuk baru iaitu kelebihan solat dan menyahari solat. Imam Muslim berangkat daripada Abu Malik Al-Ashari radhiyallahu, beliau berkata qala Rasulullah SAW at-tuhur syatrul iman. Nabi SAW bersabda perbuatan bersuci adalah sebahagian daripada iman kan? Ataupun yang selalu kita sebut ialah an-nazafatu minal iman, kebersihan iman. Tapi hadis yang berkaitan Imam Muslim ini menyebut at-tuhur syatrul iman, perbuatan bersuci sebahagian daripada iman. Maksudnya tuan-tuan, kita melakukan taharah dengan berwuduk itu sebahagian daripada penyempurnaan iman kita.
Hadis seterusnya tuan-tuan, Imam Muslim berangkat daripada Umar radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ma minkum min ahadin yatawaddau fayusbighul wudu'a thumma yaqul asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdullah wa rasuluh illa futihat lahu abwabul jannah al-thamaniyah yadkhulu min ayyiha syaa'a. Hadis ini daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah salah seorang daripada kalangan kalian berwudu lalu memperelokkan wudunya. Dan maknanya tuan-tuan, kita mengambil kira perkara yang wajib, perkara yang sunat, kita elakkan dari perkara yang makruh dengan ambil wuduk ini tuan-tuan. Selepas berwuduk, kita membaca doa yang saya fikir tuan-tuan dalam surau ini dan juga di luar sana memang telah mengamalkannya. Syabas dan ya, teruskan tuan-tuan, sebab keajaran ini yang Nabi nak sebut hadis ini apa tuan-tuan. Nabi kata bila seorang itu memperelokkan wuduknya lalu dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdullah wa rasuluh, dan itu salah satu doa ataupun bacaan selepas kita mengambil wuduk, kan? Dan banyak lagi tuan-tuan doa-doa yang lain boleh kita kita baca. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutahhirin subhanaka wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu di antara doa-doa yang boleh kita baca sebagaimana yang menawi catatkan ataupun nukilkan dalam kitab radikal. Yang nak kita, yang seronoknya tuan-tuan, bila Nabi kata seorang itu bila dia berwuduk, dia membaca doa selepas wuduk, kan, ganjarannya ialah illa futihat lahu abwabul jannah ath-thamaniyah, kan. Nabi kata, dan melainkan akan dibuka untuknya 8 pintu syurga, kan. Mudah tuan-tuan, kan. Sebab itu setengah surah masjid tuan-tuan, tempat wuduk itu dia akan tulis, kan, ditampal, kan, dibuat cantik-cantik, kan, bacaan selepas berwuduk, kan. Semuanya itu apa tuan-tuan? Untuk kita meraih ganjaran yang Nabi sebut, kan, melainkan akan dibuka untuknya 8 pintu syurga, kan. Bukan tengok saja, dibuka. Dan Nabi kata ya dakhulu min ayyiha syaa'a, dia boleh masuk mengikut mana-mana pintu yang dia kehendaki, kan. Allah buka 8 pintu, Nabi kata masuklah mana-mana yang kita nak masuk terpulang bagi kita, dengan syarat kita bacalah. Kita baca doa ni, asyhadu an la ilaha illallah wa anna la syarika lah ke, asyhadu anna muhammadan, yang biasa kita baca tu, kan. Jadi kalau katalah kita boleh memperingatkan orang-orang yang ambil wuduk tuan-tuan dengan satu-satu tertentu, kan, dan darah kita menyuruh orang untuk buat baik, kan, dia buat baik berkali ganda lah, kan, dia punya ganjarannya tuan-tuan, kan. Dalam satu hadis lain tuan-tuan yang saya nukilkan juga, yang saya kutip daripada kitab Al-Fiqh Nawawi, kan, Nabi sebut man tawaddaa tsumma qala, siapa yang berwuduk kemudian dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh qabla an yatakallam, sebelum dia berkata-kata, kan. Mafhum hadis ini juga tuan-tuan, kalau mengatakan elok ketika kita berwuduk, kan, jangan bercakap-cakap. Bukannya haram, tak, kan, sebab kita nak ambil satu ganjaran yang Nabi sebut ni, kan, qabla an takallam ghufira lahu bainal wudu'aini, diampunkan baginya di antara dua wuduk. Maknanya ketika maghrib dan isyak itu, kan, di antara tu, kan, kita tak bercakap-cakap masa kita ambil wuduk, maka Allah ampunkan antara satu wuduk dengan wuduk yang lain, kan. Simple saja, kan, jangan bercakap-cakap, kan. Haram ke ustaz? Tak haram, kan. Cumanya Nabi sebut ni rugilah kalau kita tidak ambil kesempatan, kan, ambil kesempatan, sebab
kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu Allah sediakan peluang yang begitu luas sekali. Tuan-tuan, dalam kitab Al-Zikar, Imam Nawawi sebutkan, kan? Ini amalan, amalan yang dilakukan oleh golongan salafus soleh. Dia bukan daripada hadis Nabi SAW. Tetapi Imam Nawawi mengatakan dia adalah hukumnya harus mustahab. Kan? Walaupun Nabi tak pernah buat, tetapi menjadi amalan orang-orang soleh dahulu apabila nak mengambil wudu, dia ada doa-doa tertentu, tuan-tuan. Mungkin kita tak mampu nak menghafal doa tersebut, kan? Tetapi kalaulah kita dengar pada malam ini maklumat ini, tuan-tuan, terlintas dalam hati kita dan dia merupakan satu permintaan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dan amalan orang-orang saleh itu kita ikut, ada ganjarannya dan Allah akan kabulkan hajat dan permintaan kita, tuan-tuan. Bukan hadis Nabi, Nawawi kata, tapi bila dinukilkan dalam kitab Al-Zikar, Imam Nawawi, kan, Imam Nawawi itu ialah seorang ulama besar, kan? Sama juga bila kita membaca kitab-kitab jawi lama, contohnya adalah kitab nama Sabilan Muhtadin oleh Syekh Muhammad Syarif Banjari, dinukilkan benda yang sama juga. Rupanya, kan, barangkali Syekh Al-Syarif Banjari mengambil juga daripada imam-imam mazhab Syafi'i yang hebat-hebat ini, kan? Apa kata Imam Nawawi, apabila seorang itu berwudu, pertama dia baca Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, dia mengucapkan Alhamdulillah, kan? Ataupun terdetik hatinya Alhamdulillah, kan? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala memberikan dia air, kan, menjadikan air untuk berwudu itu satu-satu yang suci, kan. Kemudian ketika berkumur-kumur, kan, para sahabat akan apa nama menitipkan doa Allahumma askini min hawdi nabiyyik ka'san la azma'a ba'dahu abada, kan. Maksudnya, ya Allah, kan, engkau berilah aku minum daripada telaga Nabi kamu satu gelas yang la azma'u ba'du abada, yang bila minum air daripada telaga itu walaupun satu gelas tidak akan dahaga selama-lamanya. Dan barangkali kita ada cabaran, tuan-tuan, nak hafal doa ni, kan, tapi dengar malam ni lintas dalam hati, ya Allah, kan, mudah-mudahan lah saya dapat minum telaga, air telaga Nabi Muhammad SAW, satu gelas pun jadilah, ya Allah, kan. Kemudian bila kita masukkan air dalam hidung, kan, kan, orang ulama dulu baca apa, tuan-tuan, Allahumma la tahrimni raihata na'imika wa jannatik, ya Allah, janganlah engkau haramkan aku daripada mencium, kan, bau segala macam nikmat kamu dan juga syurga-syurga kamu. Kan? Kadang-kadang memang kita tak ingat, tuan-tuan, kan? Tapi malam ni tak adalah, kan? Kan? Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, saya kongsikan ini, tuan-tuan boleh terlintas, kan? Mudah-mudahan, kan, amalan itu berpanjangan, tuan-tuan, sampailah kepada ulama-ulama terdahulu. Kemudian kita basuh muka. Basuh muka ulama dulu, tuan-tuan, dia tidak mahu mensia-siakan peluang yang ada itu, kan? Tak bercakap-cakap, lagilah, kan? Lebih baik dia membaca doa atau melintaskan dalam hati, Allahumma bayyin wajhi, ya Allah, putihkanlah wajah aku, kan. Yaum tabayyadu wujuh, dikala pada hari kiamat nanti muka boleh jadi putih, batasul wujuh, muka boleh jadi hitam, kan. Jadi kita basuh muka, tuan-tuan, amal perusahaan itu, mudah-mudahan Allah SWT putihkan wajah kita. Walaupun, kan, di dunia ini, kan, kadang-kadang ada macam-macam warna ada, tapi kita mohon supaya di akhirat nanti muka kita akan berseri putih, dikala pada hari itu Allah boleh jadikan orang di waktu dunia ini mukanya putih boleh jadi hitam, kan, muka hitam boleh jadi putih, kan. Tapi kita mohon pada Allah supaya muka kita akan sentiasa putih disebabkan air putih. Kemudian bila basuh tangan, bila basuh tangan, ulama tu baca apa, tuan-tuan? Allahumma a'tini kitabi biyamini, ya Allah, kan, berilah kepada aku kitab ataupun buku catatan aku menggunakan tangan kanan aku, kan, menggunakan tangan aku, kan. Allahumma la tu'tini, ya Allah, janganlah engkau berikan kepada aku kitab catatan amalan aku itu, kan, dengan tangan kiri aku. Kemudian kita masuk kepala,
kepada ramalan amalan manusia itu kan. Apa dia kata? Allahumma ihrim sya'ri, ya Allah haramkanlah rambut saya, rambut aku, wa bishri kulit aku alannar, pada api neraka. Wa zillini tahta arshi, ya Allah naungilah aku di bawah arash kamu. Yauma la zilla illa zillu, dikala tidak ada naungan malaikat naungan kamu, ya Allah. Dan itu daripada hadis Nabi SAW, tuan-tuan ya. Akhirat nanti kan Allah kata ada tujuh golongan, sab'atun, tujuh golongan yang mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala dikala tiada perlindungan malaikat naungan Allah. Ada tujuhlah tuan-tuan ya. Itu mungkin dipanggil subset lainlah. Antaranya lah imamun adil, pemimpin yang adil, kemudian orang yang bersedekah tuan-tuan secara sembunyi-sembunyi, umpama tangan kanan yang bagi, tangan kiri tak tahu, seorang-seorang menajat kepada Allah sehingga mengalir air matanya. Jadi tujuhlah kan itu. Kemudian kita masuk telinga kan, amalan pada solat itu apa dia tuan-tuan? Dia menitipkan doa Allah maja'alni minan ladina yastami'una al-qawla, ya Allah jadikanlah aku dalam kalangan orang yang sentiasa mendengar perkataan-perkataan yang baik, fayattabi'una hasana, dan mengikut agar mengikut perkara-perkara yang baik kan. Dan ketika masuk kaki, Allahumma thabbit qadami 'ala sirat, ya Allah tetapkanlah kan kedua kakiku di atas siratal mustaqim kan. Tak sempat tuan-tuan kita nak baca kan, tetapi barangkali lah saya katakan sebentar tadi kita boleh ingat terdetik hati kita kan. Mudah-mudahan kan kita mengikuti amalan selesai itu dan Allah kabulkan hajat kita dalam keadaan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah saja tuan-tuan, tetapi yang mudah itulah kadang-kadang kita lupa dan kita abaikan kan. Tuan-tuan, habislah tajuk dulu, kita masuk tajuk baru tuan-tuan, kelebihan solat dan memelihara solat serta ancaman keras bagi orang yang meninggalkannya kan? Jadi dalam surau ini alhamdulillah orang yang meninggalkan solat, mudah-mudahan tuan-tuan kita kekal solat kita di mana pun kita berada kan? Selagi kita tidak ada uzur syar'i, maka kita jagalah solat ini tuan-tuan. Soalannya tuan-tuan, bagaimanakah kita nak juga orang lain seperti kita kan? Bagaimana orang lain juga boleh kekalkan solat dia? Ini kita punya tanggungjawab masing-masing tuan-tuan ya. Kan sebab itulah bila bulan Ramadan tuan-tuan kan, surau kita penuh kan, ada orang yang tak pernah datang kan, ada orang yang lazim datang kan. Jadi elok kalau kita detikkan dalam sebelum berdoa, ya Allah kan, jemaah yang baru datang ini mudah-mudahan istiqamah mengerjakan solat berjemaah tuan-tuan. Tuan-tuan perhatikan ada orang baru setiap kali masuk Syawal kan, dia ni Ramadan tiada malam berterawih dengan kita kan. Dan barangkali ada doa-doa yang Allah kabulkan hajat dan permintaan mereka kan, mungkin bukan kita tetapi jemaah lain kan. Bila kita tengok, okey, ada orang baru lah, ya ada orang baru lah kan, dalam baru tu banyak ada penambahan kan, kuantiti jemaah yang hadir ke masjid ke surau kita tu alhamdulillah kan. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala narang bahawa tiga ayat Quran sebagai mukaddimah dalam tajuk ini. Pertama ialah firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, sesungguhnya solat itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Ini salah satu daripada maqasid atau tujuan kan, kenapa Allah Subhanahu wa taala kan menyuruh kita untuk mengerjakan solat, iaitu dengan solat itu dia mencegah kita daripada perbuatan keji dan mungkar kan. Ada orang tanya saya tuan-tuan, bila saya bawa ayat ni kan ustaz kan, dan saya ni macam-macam bila dah solat pasti ada benda-benda yang tak baik saya lakukan. So kita kata kita kena semak semula kan, bermula daripada wuduk kita. Barangkali kan kita tengok wuduk kita barangkali ada yang tak selesai, ataupun dah selesai kita tengok balik kan niat kita untuk kerjakan solat itu apakah betul ataupun tidak
kan? Sebagai tu guru saya mengatakan, tuan-tuan, kalau kita ramai-ramai jemaah ni, tuan, setiap orang tak sama dia punya kualiti solat dia, kan? Bermula daripada imam sampailah jemaah yang paling belakang, kan? Kualitinya tak sama, kan? Walaupun nampak pergerakannya sama, kan? Kita berjemaah, okay, imam takbir, tuan-tuan ikhlas, kita pun patut takbir, kan? Kemudian kita baca doa iftitah, dan kita baca Fatihah, itulah seterusnya. Nampak sama, tetapi kualitinya itu tidak sama antara satu sama lain. Kan? Antara sama, tidak sama. Kan? Barangkali ada orang yang solat itu dia lalai. Kan? Barangkali niatnya itu boleh disemak kembali. Kan? Barangkali bacaannya itu boleh dimurnikan kembali. Kan? Barangkali. Sebab itulah kita fikir, kalaulah kita boleh sentiasa mengulang kali bab solat ini, tuan-tuan, untuk apa? Supaya kita boleh persembahkan sesuatu yang terbaik di depan Allah Subhanahu Wataala. Sebab dikala dalam tempoh yang sangat terbatas itulah, kan, peluang kita untuk bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu Wataala, kan, peluang kita untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wataala. Guru saya pesan apa, tuan-tuan, kan, bila kami belajar, dia kata, kan, bila kita mengerjakan solat, tinggalkan semua, kan, walaupun kita diberi satu gelaran oleh manusia dengan gelaran yang pelbagai gelaran dengan pelbagai pingat dan darajat, tapi bila kita solat, kan, kita ni semua sama depan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita diberi satu kedudukan yang besar dalam masyarakat, tetapi di depan Allah, kan, Allah yang Maha Besar. Kan, walaupun kita punya gelaran dan pangkat, kan, kita sangat menghargai orang yang memberi dan kita rendah hati menerima, tetapi di dalam solat, masuk saja melangkah ke pintu surau atau ke masjid, kan, serupanya kita dengan orang lain yang tidak ada pangkat, yang tidak ada kedudukan, kan, kan? Tetapi kita menghargai orang yang bagi, kan. Jadi bila dengar tu, sampai sekarang saya masih ingat, kan, supaya kita ini sama saja. Kan? Hatta kalau kita pun diberikan tanggungjawab untuk menguruskan surau dan masjid sekalipun, kan, aku pengerusi, aku dah dalam solat, kan, kita bersekutu je, kau pengerusi ke tak pengerusi, kan, kalau kualiti solat kau tak jaga, kan, lebih baik, itu lebih baik daripada orang yang tidak ada jawatan. Tetapi kita diberi amanah untuk menguruskan surau dan masjid ini, itu bab lain, kan. Tetapi di depan Allah Subhanahu Wa Taala kita sekutu je. Allahu Akbar, yang kita besarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam kitab Bahrul Bari, dalam bab surah ini, kan, kan, Syekh Muhammad menyebutkan, yang dia kata usaha itu adalah at-tazallul, kita menghinakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan, dengan kedudukan kepala kita bila kita sujud, kan, di atas lantai, di atas, itu semua tanda-tanda yang kita ini hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi layakkah kita bergelar hamba apabila kita merasakan kita ni tuan di depan Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Jadi itu yang perlu saya kata, tuan-tuan, tak sama kualiti seorang dengan seorang, kan, seorang dengan seorang. Kita belajar sama-sama supaya kita memperbaiki kualiti kita. Kan, sebab itu guru saya kata, sampai bila kita nak kualiti solat kita ini daripada dulu sampai sekarang sama je, kan? Sampai bila kita nak sama saja, kan? Sampai bila terawih dilakukan 20 tahun sama saja, tidak ada kualiti, penambahan kualiti, dia kata, kan? Jadi bila dengar tu kami rasa insaf lah, tuan-tuan, kan? Insaf masa tu tengah belajar lagi, kan? Jadi nak merasakan supaya kualiti kita dari semasa ke semasa bertambah, kita perlukan kepada ilmu, kan? Itu pula lagi kualiti khusyuk kita. Dan qad aflahal mu'minun alladheena fi salatihim khashi'un. Susah kita, tuan-tuan, kalau mengikut ulama tasawuf macam-macam cara, kan. Sehinggakan Imam Al-Ghazali, tuan-tuan, di kitab kitab saya tadi mengatakan, walaupun itu pandangan yang tidak popular, kan, Imam Al-Ghazali mementingkan khusyuk ini. Kalaulah dia kata khusyuk ini menjadi keutamaan dalam solat, dia mengatakan, walaupun pandangan itu pandangan yang terpencil, kan, berbanding mengerjakan solat secara berjamaah dengan seorang diri,
Kalau mengambil kira khusyuk itu perkara utama, maksudnya kata lebih baik seorang kata, daripada berjemaah. Ha, tetapi pandangan itu pandangan terpencil lah, kan? Ha, kan? Pandangan terpencil sebab sebayang berjemaah ini dia punya kelebihan ada tersendiri. Tetapi kalau ketika khusyuk begitu, ha, yang itu Imam Ghazali menggunakan pandangan itu walaupun di pandangan yang agak terpencil. Ha, kan? Sebab itu kualiti tak sama, kan? Kualiti tak sama, ha, kan? Yang kedua, firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 43, waqimus salat wa atuz zakat, dan dirikan salat serta tunaikan zakat. Ayat ketiga dalam surah Al-Bainah ayat yang kelima, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa wa yuqimus salat wa yu'tuz zakat wa dhalika dinul qayyimah. Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan sebab menyembah Allah dalam keadaan mengikhlaskan agama kepada Allah dengan tidak melakukan syirik dalam keadaan lurus, dan mereka turut diperintahkan sebab mendirikan salat serta menunaikan zakat. Itulah agama yang lurus. Tiga-tiga petikan ayat Quran menyatakan tentang kelebihan salat. Hadis yang berikut, hadis yang disertakan dalam tajuk ini, tuan-tuan, Imam Al-Bukhari Muslim meriwayatkan daripada Ibnu Umar, iaitu Abdullah bin Umar Al-Umar yang berkata, qala Rasulullah sallallahu umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Rasulullah bersabda, saya diperintahkan untuk memerangi manusia sehingga mereka bersaksi bahawa tiada Tuhan yang dapat disembah melainkan Allah, dan bahawa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wa yuqimus salat, mendirikan salat, wa yu'tuz zakat, dan menunaikan zakat. Fa idza fa'alu dzalika, apabila mereka telah melakukan sedemikian, asaru minni dima'ahum, maka mereka telah memelihara darah mereka, wa amwalahum, dan harta mereka daripada saya, melainkan bihaqqil Islam, melainkan ketentuan Islam, wa hisabum ala Allah, dan hisab mereka terserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Al-Bukhari dan Muslim juga meriwayatkan kepada Mu'az, kadangku beliau berkata, ba'athani Rasulullah SAW ila Yaman. Rasulullah mengutus saya, iaitu Mu'az, ke negara Yaman. Rasulullah tuan-tuan tidak boleh meninggalkan Madinah. Jadi Nabi SAW akan memutuskan para sahabat untuk menjadi duta baginda, menjadi wakil baginda untuk mengajarkan Islam kepada penduduk di luar kota Madinah. Dan salah seorang ialah Mu'az. Dan sebab itulah Mu'az pun pinjaman tuan-tuan bila Nabi SAW kan minta Mu'az pergi wakil kepada baginda, kan, sehingga bila Nabi pegang tali kenderaan Mu'az, kan, Rasulullah membayangkan, wahai Mu'az, kan, barangkali selepas ini kamu tidak akan jumpa saya lagi, kan, bila balik ke Madinah kamu akan lihat perkuburan Nabi sahaja. Mu'az menangis. Tapi itu adalah titah baginda supaya Mu'az menjadi wakil baginda pergi ke Yaman. Banyaklah tuan-tuan titipan-titipan Nabi kepada Mu'az ini, kan, sehingga Nabi kata kalau pergi berdakwah nanti gunakan perkataan yang mudah, yasir wala tu'asir, jangan menyusahkan orang, kan, permudahkan urusan, jangan menjadikan orang lagi daripada kamu, kan. Ha, semuanya pesan-pesan Nabi supaya dapat menyatuni orang, supaya orang tertarik dengan agama yang dibawa, iaitu agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini satu lagi pesan Nabi kepada Mu'az. Mu'az kata, ba'athani Rasulullah, Rasulullah telah mengutus saya ke Yaman, lalu baginda bersabda, faqala, innaka ta'ti qawman min ahli kitab. Wahai Mu'az, kamu akan datang kepada kaum daripada kalangan ahli kitab, kan? Orang Nasrani, orang Yahudi. Apa yang Nabi Musa minta kepada Mu'az, fad'uhum ila syahadah an la ilaha illallah. Perkara pertama, bila kamu mendatangi ataupun berdakwah ataupun berjumpa dengan penduduk Yaman yang mereka itu daripada kalangan ahli kitab, pertama, fad'uhum, ajak mereka supaya mereka membuat penyaksian
tiada Tuhan yang lain disembah melainkan Allah, wa anni Rasulullah, dan aku adalah utusan Allah. Ajar dulu aspek ataupun bab tauhid tu, kan, bab tauhid. Saya tuan-tuan, bila baca hadis ini tuan-tuan, dan teringat dengan seorang pesanan seorang sahabat yang itu mu'alam, kan, tapi sudah lama meluk Islam, kan, saudara kita, dan pengetahuan agamanya meningkat dari masa ke semasa, kan, sehingga bila kita berbincang dengan dia, dia mengatakan, kan, bila melihat, dia kata, di sudut, kenapa bila kita mengajar solat kepada anak-anak kita, kan, perkara pertama kita tidak tekankan kenapa solat itu penting, kan, kenapa kita tak tekankan tauhid dalam solat, kan. Saya kata kenapa pula, sebab dia kata bila dia membuat satu kajian secara menyeluruh, kan, bukan kajian akademik, tak, bila dia tanya anak-anak, kan, sebab dia pun ada kat kelas, kan, dia tanya anak-anak kenapa solat, kan, antara jawapan ialah saya solat sebab mak ayah saya suruh solat, kan. Saya solat sebab di rumah saya tengok mak ayah solat. Saya solat sebab guru saya suruh saya solat. Ustaz saya suruh solat. Kan? Jadi dia buat kesimpulan dengan membawa hadis ini, Nabi bila minta Mu'az berdakwah, Mu'az diminta oleh Nabi cerita tentang tauhid dulu. Kan? Seolah-olahnya apa? Dia kawan saya ni, dia nak jawapan daripada kanak-kanak ni, kenapa bila ditanya kenapa solat, oh, saya solat sebab Allah suruh. Tak ada. Kan? Jadi dia kata, dia tanya saya, apa tak kena dengan sistem pendidikan kita? Oh, susah nak jawab tu. Kan? Saya pun tak boleh jawab. Kan? Dia kata, what's wrong about our education system yang mengajar kanak-kanak solat tidak mendekatkan tauhid? Saya kata, tauhid dia ada di sekolah, ada tauhid. Tapi masuk tak pengajaran tauhid itu dalam solat? Oh, berat tuan-tuan. Kita pun tak nak cerita macam tu. Tapi dia yang memeluk Islam, sebelum itu dia agama lain, memeluk Islam bila belajar sungguh-sungguh, kan, sebab dia diajar oleh guru yang betul, kan, diajar oleh guru-guru yang menekankan tentang akidah dulu, tauhid dulu, kemudian bila ajar fiqh, mengaitkan unsur akidah itu dengan fiqh, kan. Bila kita bicara balik, memang betul lah, kan, kadang-kadang kita memisah-misahkan walaupun dengan sahaja agama. Ini tauhid, ini akidah, ini fiqh, kadang-kadang tak bertemu, kan. Bila dia membuat kajian secara menyeluruh itu, kan, ada betulnya, kan. Kenapa solat? Sebab mak ayah suruh. Tidak dikaitkan kenapa solat, ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala, meletakkan Allah itu di hadapan, kan, meletakkan Allah itu di hadapan. Bila kembali kepada hadis ini, Nabi kata fad'uhum ila syahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Fa inhum ata'u lidzalika, Nabi kata, kalaulah jika mereka itu mentaati perkara itu, dah faham tentang akidah, dah faham tentang Allah itu ini ini ini. Kan? Muhammad Nabi Muhammad itu ialah utusan Allah. Kan? Fa limhum anna Allah iftarada 'alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa lailah. Beritahulah kepada mereka bahawa Allah telah mewajibkan ke atas mereka solat 5 waktu sehari semalam. Kan? Sehari semalam. Kan? Jadi ada kaitan. Adakah eloknya, kan, bila kita nak mengajar solat itu, kita akan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga dia kata bila dia bermuzakarah dengan para asatizah, dia kata sebab kita punya keperluan untuk menerangkan Islam kepada orang bukan Islam, bila ditanya kenapa babi itu Allah haramkan, kan, jawapan pertama selalu kita akan mencari hikmah-hikmah dari sudut saintifik dan kajian-kajian di makmal, kan, salah tak salah, tak salah, tetapi dari segi keutamaan, kan, dia kata cara kita sebut
kenapa Allah haramkan babi? Kalau ditanya oleh orang Islam, jarang kita akan jawab, kan, kenapa babi itu tak boleh dimakan? Jarang jawab, Allah tak bagi kita makan. Kan? Mengingatkan dengan Allah SWT. Selalunya kita akan jawab, kan, kenapa tak boleh makan babi? Sebab ada cacing itulah, ada itulah, kan. Walaupun itu mungkin barangkali jawapannya betul. Tetapi yang paling utama ialah Allah yang suruh. Jangan makan. Kan? Itu barulah menceritakan hikmah-hikmah dan sebagainya. Kan? Tuan-tuan, ya Allah Subhanahu wa Taala, Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Ara'aytum law anna nahran li babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsan marrat, hal yabqa min darani syai'?" Qalu, "La yabqa min darani syai'." Qala, "Fadhalika mithlu salawatil khams yamhu Allah bihinna al-khataaya." Maksudnya, saya telah mendengar seorang bersabda, apa pendapat kalian, Nabi kata, jika sebatang sungai mengalir di hadapan pintu rumah salah seorang dari kalian, lalu dia mandi di situ sebanyak 5 kali sehari, apakah terdapat kotoran yang masih berbaki di tubuhnya? Nabi SAW, tuan-tuan, tanya soalan, memberi bayangan yang benda itu tak ada depan mata mereka. Tak ada depan rumah mereka. Sungai, kan, di bumi Arab pun tuan-tuan nak jumpa sungai kat mana? Nabi sebut, apa mana-mana, kalau lah dia dapat pintu rumah ke dalam, buka pintu rumah ada sungai, kan. Nabi satu gambaran yang orang Arab pas itu sahabat pun tak boleh fikir, kan, sungai, kan, mana sungainya, kan. Tetapi itu bukan persoalannya. Tapi kata, kalau lah kamu buka pintu rumah kamu, ada sungai depan tu, kalau mandi depan dalam sungai tu 5 kali sehari, 5 kali satu hari, kan, boleh tak tubuh ini bersih daripada kotoran? Kan, sahabat menjawab, kan, la yabqa min darani syai, tentu tidak ada sedikit pun kotoran yang tinggal, kan. Simple calculation, kan, 5 kali bersihkan badan, bersih tak bersih, kan, sahabat kata tentu bersih lah, ya Rasulullah, tak adalah daki, tak adalah kotoran, kan. Kemudian Nabi kata, begitulah perumpamaan solat 5 waktu, di mana Allah akan hapuskan dosa-dosa dengannya. Jadi kita mengerjakan solat itu salah satu daripada penghapus dosa. Tadi kita wuduk, tuan-tuan, ya, wuduk tadi dah penghapus dosa, ya? Solat lagi penghapus dosa, kan. Jadi kita pula dengan kuliah macam ni, tuan-tuan, ada lagi pula penghapus dosa. Oh, banyak peluang yang Allah beri, kan. Sebab itu kan, kita jangan lepas peluang, kan. Kita pun kadang, tuan-tuan, bila menyampaikan kuliah ni, kan, ada untuk guru kat belakang, ada sahabat-sahabat yang lebih pandai pada kita, kan. Saya kata, kenapa nak dengar kuliah saya, kan. Kamu lebih pandai pada saya, kamu lebih alim pada saya, kan. Segala-galanya saja. Tak, dia kata, kan, saya nak ambil peluang Allah ampunkan dosa, kan. Allah ampunkan dosa, antaranya ialah kita mendengar muzakarah begini. Itu memang ada hadisnya, kan. Saya nak ambil peluang itu je, dan tak benda, tak semua saya tahu. Mana tahu apa yang kamu nak ceritakan itu ada satu percaya baru, minta izin untuk saya sambung. Okay? Ha, jadi kita ambil peluang, tuan-tuan. Sebab itu ada seorang pelajar saya, tuan-tuan, daripada Sarawak, kan? dia pernah didatangi oleh seorang pelacur, ingin bertaubat, kan? Bertaubat. Jadi pelajar kita pun katalah, kan, kata, dia panggil akak lah, akak teruskan solat, kan? Teruskan solat. Dia kata, apakah Tuhan mengampuni dosa dia sebab dia dah kotor, kan? So dia tak tahu jawapan dia, kan. Dia balik habis bersyukur, dia jumpa saya, "Ustaz, macam mana nak jawab?" Kan, jawapan kamu betul, kan, teruskan solat, kan. Apakah Allah ampunkan? Ya, Allah ampunkan, yakin. Sebab solat itu adalah penghapus dosa, saya kata. Teruskan, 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 teruskan. Walaupun ada sedikit lagi baki-baki, tak apa, teruskan, kan. Memberikan pengharapan kepada dia untuk teruskan solat-solat. Sebab itu, tuan-tuan, Syekh Ahmad Al-Ghazali almarhum, iaitu guru kepada almarhum Dr. Suhaib Al-Qaradawi,
kan, apabila orang tanya dia apakah hukum orang yang meninggalkan solat, dan betul dalam hadis kata orang meninggalkan solat ialah dia hukumnya kafir, kan, faqad jahara, kan, jelas kekafirannya. Tetapi sebagai seorang ulama yang jiwa pendakwah ada pada diri dia, dia tidak meletakkan hukum itu dengan menghukum orang itu begitu saja tanpa kompromi dengan hukum. Tetapi bila orang itu bertanya pada dia, tentu ada sesuatu yang perlu tindakan selanjutnya, kan. Jadi dia kata orang yang tidak menjaga solat betul hukumnya ialah faqad jahara, kan, kafir itu secara terang. Tetapi sebagai orang jiwa da'i, dia kata hukumnya ialah orang yang tahu tentang kelebihan solat itu, hukumnya ialah wajib tarik tangan orang itu, tarik orang itu supaya dia boleh menjaga solat, bukan menghukum dia semata-mata. Dia tak sesalah-salah, kan, tak sesalah-salah. Betul dia ada hukum, kita berkompromi. Tapi bagaimana kita nak menyelamatkan dia, tarik tangan dia, kan, bawa ke surau ke masjid dia dulu, kan, ajak dia menjalankan solat, itu lebih baik daripada terus menghukum dia, hukum dia, kan, kesedaran tidak ada, tapi memberi kesedaran kepada dia untuk dia solat dan juga untuk dia mengerjakan ataupun menunaikan. Baru ni tuan-tuan, sebelum Ramadan itu saya bincang dengan seorang kawan, dia adalah pengurus dalam bimbingan umrah dan haji syarikat umrah kawan dia. Bincang-bincang sebab dia letak pandangan saya bagaimana untuk jadikan modul bimbingan umrah ini bimbingan yang berkesan, kan. Kan saya pun pernah ikut umrah dengan dia. Biasalah kita umrah untuk selesaikan kita punya ibadah, kan? Tapi dia nak juga pandangan kita, kan, kita tengok modul satu-satu, kan. Jadi kita bila muzakarah, kita jumpa ada satu yang perlu diperbaiki, antaranya ialah jangan bila kita memberikan bimbingan umrah itu, kan, kita tidak bermula daripada rumah, kemudian apa yang kita buat dalam kapal terbang, antaranya ialah membimbing jemaah itu bagaimana nak menjaga solat dalam kenderaan, kan, rukhsah Allah dah berikan, kan, bagaimana-bagaimana itu, yang itu perlu diperbaiki, saya kata, kan. Sebab bila kita menyaksikan tuan-tuan sama ada balik umrah, kadang-kadang balik haji sendiri pun, kan, kita penat tawar, penat melontar semula, kan, dengan harapan Allah SWT ampunkan dosa kita, kan, balik daripada tanah suci dalam kapal terbang kita tak solat, kan, tak solat, kan. Kadang-kadang kita tidak diberikan penekanan itu. Yang lebih banyak adalah bimbingan di tanah suci. Betul, tak salah. Ha, tetapi nak pergi itu pun ada persiapan, dan bila balik itu pun ada persiapan. Kadang, jadi saya kata ini perlu diberi penekanan sebab inilah peluang Allah nak ampunkan dosa kita, kan, dalam keadaan kita menekankan solat kita di mana kita berada pun. Tuan-tuan, biar Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insyaAllah kita sambung hadis ini dalam akan datang. Ampun dan maaf, terlanjur bahasa, terlanjur kata, kan, dan terlajak bicara, dan aku lihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.